KPM. Titik pulang modal kau nak dapat yang kiranya adalah TPM sama dengan kos tetap bagi dengan harga tolak kos berubah seunit. Oh bahagi ingatkan kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri yang bersiaran secara langsung di Didik TV. Bukan apa sebab Akmal ni dulu ambil subjek apa ni perniagaan. Yang mana kita nak belajar hari ni sebab ada satu uh, bab Kan, yang mana kita kejap lagi nak masuk uh, Ini titik pulang modal ni Saya rasa kepada peniaga-peniaga di luar sana Ataupun future nanti kan Murid-murid uh, nak buat bisnes ke Kita kena tahu ni macam mana nak cari titik pulang modal ha, Kalau tak tahu habis ha, Jadi sebab itulah anda semua jangan risau Kita akan bersama dengan seorang cikgu daripada Pok Dixon ha, Yang nama diberikan adalah hai, Nak tahu siapa? Jom kita tengok profil guru hari ini Oh bahagi ingat kali. dia kita bersama dengan cikgu Hamzi. ah, nampak? Sama kan dengan gambar dalam tadi. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya cukup sega, cukup ceria. Inilah cikgu Hamzi yang diberikan namanya. ah, yeah, cikgu mal. saya nak tahu mengenai perniagaan ni kan. Yeah. Ada orang kata kalau kita tak faham dia macam mana kita nak cari dia punya orang kata kira-kiralah -kira lah yeah. eh. Macam tadi saya buat titik pulang modal kan cikgu. Betul. Man. Sebenarnya perniagaan ini uh, dia banyak yang kira-kira ke atau kita kena menghafal sebenarnya cikgu? Okey Akmal, terima kasih eh. Soalan tu sangat berguna untuk pengetahuan mm. kepada penonton dan para pelajar sekalian. Yep. Jadi untuk perniagaan ni sebenarnya kita ajar secara teorinya mm -hmm. bagaimana uh, pelajar boleh terlibat dengan perniagaan mm -hmm. dan bagaimana dia boleh tulis jawapan tu dengan baik dalam peperiksaan. Lah. Okay. Cuma pengiraan kalau dekat tampat, bab ini saja yang ada pengiraannya. Okey. Ah ha, lima ada jugalah pengiraan uh -huh. tapi tak adalah banyak sangat. Oh. Ha, dalam mungkin dalam kepurusan 10 ke 15 markah mungkin. Mungkin. Ha ya. Ha uh -huh. sebut pasal bab cikgu. Hari ini kita nak belajar bab apa, apa cikgu dalam perniagaan? Okey kalau ikutkan ah uh, kita akan belajar hari ini bab 3 titik 4 penetapan uh -huh. visi misi dan objektif tapi okay. mendakan ini bahagian kedua Macam. kira kita akan belajar di penghujung bab ini berkaitan faktor yang dipertimbangkan untuk menetapkan visi misi dan objektif uh -huh. serta apakah kesan kepada perniagaan tu jika dia gagal mencapai matlamat perniagaan. Itu dia bab yang kita akan belajar sekejap lagi tapi sebelum itu kami di Didik TV sedia melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu kita nak pergi ke sini dulu untuk kita lakukan sanitasi. Jom cikgu. Okey boleh. Okey. Alright, kat situ cikgu ada hand sanitizer. Okey, jadi update terkini eh kes harian COVID-19 di negara kita sebanyak 5200 44 yang mana ini merupakan angka meningkat juga daripada semalam Aduh, kan? Pasal meningkat tu mana? Meningkat cikgu. Hai lama saya tak tengok Pantai Prediction cikgu. Ah oh, <laughs> tak apa nanti saya sampaikan mesej kepada Pantai Prediction. Iya ah tapi <laughs> jangan lupa ah saya pun kena pakai juga sanitizer eh, cikgu. Yeah. Okey baik kita sentiasalah eh jaga sama kita cikgu betul, kan insyaallah supaya uh, terputus ny rantai covid 19 ini. Okey cikgu kita yeah. dah tahu dah tadi cikgu cakap kan mengenai dalam perniagaan ini hanya bab ini saja kita akan ada kira-kira. Betul. Ha, tapi saya nak tahu juga pandangan pelajar mengenai subjek perniagaan. Ata, acana itu, atau acana tu, senang ke susah? Jom kita tengok. Didik TV KPM Saya sedang menyiapkan latihan yang diberi oleh guru sambil membuat nota perniagaan tingkatan lima. Pada mula belajar perniagaan, saya sudah tertarik dengan mata pelajaran ini kerana ia berkaitan dengan kehidupan sehari kita. Bukan hanya tentang aktiviti perniagaan semata-mata, tetapi ianya meliputi isu semasa yang berlaku di dalam dan luar negara. Tetapi sejak tahun 2020, banyak yang telah berlaku disebabkan oleh pandemik COVID-19 tetapi ini bukan tahanan bagi saya untuk tetap mengikuti kelas PTPR dan konsisten membuat ulang kaji menggunakan pelbagai medium seperti TV, KPM. Okey, jom kita belajar bersama Cikgu Hamzim kawan-kawan, saya pelajar peniagaan SPM 2021. Ada 11 bab yang perlu dikuasai. Salah satunya bab 3 tingkatan 4 berkaitan penetapan visi misi dan objektif peniagaan. Oleh kerana tajuk ini agak mengelirukan, saya mengambil pendekatan mengulang kaji soalan percubaan dan SPM sebenar supaya saya boleh faham dan tak konsep. Makin banyak latihan kita buat, makin cerah peluang kita cemerlang nanti. Hai semua. Sakti Perniagaan telah banyak membantu saya untuk membuka minda saya dengan mengambil tahu isu-isu semasa yang berlaku di sekeliling saya. Perniagaan bukan sekadar belajar tentang perniaga, untung dan rugi semata-mata. Tetapi lebih kepada aktiviti kehidupan kita seharian. Bagi saya, calon SPM tahun 2021 ulang kaji secara konsisten walaupun pembelajaran secara PDPR perlu dijalankan Sediasalah bertanya dan merujuk dengan guru. Selain itu, gunakan pelbagai jenis sumber pembelajaran bagi meningkatkan lagi kefahaman. Apa kata kita membuat ulang kaji untuk bab 3 tingkatan empat, pernyataan, misi, misi dan objektif. Jom! Didik TV KPM itu dia pandangan pelajar mengenai subjek perniagaan. Cikgu saya sukalah tadi ada salah satu anak murid tu dia ada mengatakan subjek perniagaan bukan saja kita tahu pasal untung dan rugi tapi kita juga belajar mengenai aktiviti harian. Nah, itu note eh untuk pelajar-pelajar mengambil subjek ini. Okey, kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan mulakan kita punya pembelajaran bagi subjek perniagaan dalam route to success SPM 2021. Sampun takkan cikgu? Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, ya, masih lagi menyaksikan Rota Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, sekarang ini kita nak perkenalkan siapa pula sekolah pilihan hari ini. Katanya mereka ini semua datang daripada sekolah menengah kebangsaan Raja Jumaat Port Dixon Negeri Sembilan. Siapakah mereka? Jom, ha, ini dah. Assalamualaikum, apa khabar? Selamat sejahtera. Ha, ada tujuh orang hari ini, cikgu, eh? Oh, ramai ini Ramai je. kita ada ramai. Okey. Kita mulakan daripada Chong... Betul ke? Ah, itu Lengloy. Lengloy. Ha, ah, macam mana saya nak pronounce nama awak? Cuba awak perkenalkan diri awak. Boleh? Selamat petang semua. Okay. Nama saya Chong Jing En, calon perniagaan SPM 2021. Okey. Cerita-cerita awak, Jing En? Ah, cerita-cerita saya. Yap. Uh, menjadi seorang chef. Chef? Wah, wow. ini mesti pandai masak ni. Wah, wow. Oh, okey, okey. Bagus, bagus. Okey, seterusnya. Uh, siapa namanya? Raj, betul ke? Ah, uh, ya, betul. Okey, perkenalkan nama awak dan juga cita-cita awak. Silakan. Ah, uh, nama saya Kishan Raj. Ah, uh, saya nak jadi seorang usahawan yang berjaya masa depan. Ah, uh, awak nak buka bisnes apa ni, Raj? Boleh saya tahu? Uh, saya ada plan bisnes franchise. Ooh franchise. Nice. Okay, okay. Good, good. Okay, seterusnya. Dia Izati. Siapakah Dia? Ini Dia. Hai. Nama saya Dia Izati. Ini um, saya nak jadi Cikgu Tadika. Oh, Cikgu Tadika. Ini mesti suka kanak-kanak Cikgu, <laughs> kan? Bagus-bagus <laughs> okay. ah, Dia. Okay. Yeah. Seterusnya, namanya adalah S-R-Y-H-A. Macam mana saya nak sebut nama awak ni? Aisyah Suraya. Ah Suraya. Suraya. Ay, nama saya Suraya. Saya nak jadi TV host. Wah! <laughs> Abel Akmal. Okey, Suraya. Kejap lagi saya ada satu tugasan untuk awak. Okey, sekejap lagi tau. Okey, bagus-bagus-bagus. Ah, seterusnya, yang berbaju kuning. Ah, sila perkenalkan diri awak dan juga cerita-cerita awak. Nama saya yang kangga dari SNK Raja Jumaat. Cita-cita saya nak jadi satu businessman. Bisni business, okey, you nak you nak bisnes apa nanti? Uh, buka kedai. Buka kedai. Ah okey, saya pasti semua bisnes nak <laughs> lah buka kedai kan? Kedai betul. apa? Nanti dia akan jawablah. <laughs> banyak sangat general tu kan. Okey, ini ada dua orang, eh ah dah jadi satu orang balik dah. Ah Laily, betul ke Laily? Laily? Laily. Ha, apa? Ha, Laily? Laily. Ah, oh. Ah. <laughs> Nampaknya dia tak berminat kot. <laughs> Mungkin ada masalah lainlah tu. Ya, yeah, nanti dia akan ah. masuk balik. Ah, Okey, okay, jadi kita dah kenalkan pelajar-pelajar ah, daripada SMK Raja Jumaat cikgu. Yeah. Jadi tanpa membuang masa lagi, ayo kita mulakan kelas kita bagi subjek perniagaan bersama dengan cikgu Hamzi. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Dan enam uh, orang pelajar saya yang turut serta pada hari ini. Nanti Laili akan bersama dengan kita lah. Yeah. Okay, jadi uh, untuk tajuk yang saya dah terangkan tadi pada awal tadi. Mm -hmm. Jadi saya harap semua pelajar uh, menyediakan buku catatan lah. Mungkin pelajar tiga tahun 5 tahun ni tak ada buku teks tiga tahun 4. Tapi mm -hmm. mungkin boleh menggunakan rujukan ataupun uh, menggunakan bahan yang saya akan bentangkan ni sebagai catatan lah. Okey, jadi hari ini penting ke bab 3 tiga tahun Uh, empat ni sebab bab 3 ni kadang-kadang pelajar rasa susah untuk membezakan antara visi misi dan objektif yep. tapi kita tengok bagaimana pentingnya bab 3 ini yes. kalau tengok SPM 2018 untuk soalan kertas 1 tak lah soalannya sebab oh? ini lah uh, tahun pertama tahun oh, uh, pertama okay, okay, okay. perniagaan ni uh, disoal dalam perpesan SPM mm -hmm. jadi kertas 2 ada lebih kurang 6 markah dan SPM 2018 uh, markahnya ada banyak tu ada lebih mm -hmm. kurang kertas 1 lima soalan dan kertas 2 ada 15 markah Manakala okay. tahun ni SPM yang baru dijalankan pada bulan Mac yang lalu yep. uh, Sebab soalan tu kertas tertutup tu Saya mm -hmm. tanya dengan pelajar je lah okay. Tanya dengan pelajar, dia kata kertas satu ada Kertas dua pun ada soalan berkaitan visi, misi, objektif oh, Jadi okay. tajuk ni memang sangat penting Supaya para pelajar semua bersedia untuk kuasai dengan baik mm -hmm. nah, Okey, Akmal Untuk tajuk ini Di akhir pembelajaran saya nak semua pelajar boleh menghuraikan tujuh faktor yang dipertimbangkan untuk menetapkan visi misi objektif. Yeah. Seterusnya, menerang dan menilai kesan perniagaan yang gagal mencapai matlamat. Okay, jadi, para pelajar saya yang ada bersama saya ini bersiap sedialah. Banyak soalan saya nak tanya. Okay. Okay, kita mulakan. Yang penting, cikgu, Goh. Laili mana Laili? Laili, ah, Laili. tak masuk lagi ke? Laili? Oh, dia tak masuk lagi oh, Okey, tak apa nanti dia akan cubalah tu. Okey. Okey, jadi saya senaraikan di sini lah uh, tujuh faktor yang dipertimbangkan untuk menghasilkan visi misi objektif perniagaan. Uh -huh. Dimulakan dengan pertama, pemaksimuman untung. yang kedua pertumbuhan perniagaan, ketiga penyediaan perkhidmatan, diikuti daya saing jualan, share pasaran, dan juga titik pulang modal. TPM. Okey, jadi bila nak ingat tujuan ni mungkin kan pelajar tak ingat. Jadi hmm. saya sediakan sikit uh, akronim yang mudah lah. Okay, kalau Akmal tengok pun mungkin okay, boleh ingat. Hmm. Uh, key point dia ialah timbang VMO, yang mana perkara yang boleh ditimbangkan lah. Okay. Timbang VMO, TPM pasti dapat untung jual share perkhidmatan. Kalau Akmal tak belajar perniagaan, TPM tu apa Akmal? Timbalan Perdana... Ha, mungkin dia boleh jadi timbalan Perdana Menteri. Yeah. Tapi, bila pelajar perniagaan yang hafal ni, dia akan Titik sebut... Titik pulang modal. Yes, pandai. Titik pulang modal lah. Yeah. Jadi, TTM pasti dapat untung jual share perkhidmatan. Okay. Tak apa, dia tak ikut urutan pun tak apa. Uh, yang penting, uh, poin tersebut ada. Faktor yang dipertimbangkan. Yeah. Ha, jadi, ingat benda tujuh yang ni, uh -huh. buat catatan. Okay, yang pertama, saya nak menceritakan tentang pemaksiman untung. Uh -huh. Bagaimana perniagaan tu kita rasa boleh dapat untung? Yeah. Hmm, saya tanya pelajar saya lah. Okey. Hmm. Siapa nak jawab? Macam mana perniagaan tu dikatakan berjaya mendapat untung? Kita tanya ni cikgu, TV host, TV host. Ah, TV host. Ha, ah, Suraya. <laughs> Suraya. Suraya, macam mana perniagaan tu kita kata dia berjaya mendapat keuntungan? Hmm. Dia punya um Dia punya apa? Sekapan dia punya apa? Cikgu. Apa a uh... Nak soalan lagi sekali ke? Ha, macam mana kita nak tahu dia perniagaan tu untung? Jawapan. Oh dia tak pasti cikgu. Oh, Okey tak apa. Yeah. Okay, jadi hari ini saya bagi tahu untuk pastikan kita dapat untung yang maksimum ni. Hmm. Kita boleh tengok kemampuan perniagaan memaksimumkan mem hasil dan meminimumkan kos. Okay. Jadi bagaimana situasi itu berlaku hmm -hmm. apabila jumlah hasil yang diperolehi melebihi jumlah kos yang telah dibelanjakan di awalnya lah. Ya. Nah, jadi okay. jumlah kos yang tel, dah tolak semua kos yang terlibat mm -hmm. ada lebihan duit, ah itulah mm -hmm. kita sebut sebagai untung dalam perniagaan. Yeah. Nah, jadi perkara ini perlu dipertimbangkanlah. Mm -hmm. Okey, yang kedua, kita terus kepada pertumbuhan perniagaan. Kalau sebut ayat pertumbuhan perniagaan, kalau ikut maksud di sini dalam buku teks kamu boleh tengok ialah peningkatan dalam perniagaan tu dari semasa ke semasa. Kita boleh tengoklah sebenarnya bagaimana sesebuah perniagaan tu kita kita rasa ...dia telah mencapai pertumbuhan perniagaan. Dalam konteks perniagaan ni... ...kita boleh tengok dua perkara. Apa perkara tersebut? Adakah pelajar saya nak cuba? Kishan Raj. Bagaimana sesebuah perniagaan tu... ...kita kata dia telah mencapai... ...pertumbuhan perniagaan? Membuka cawangan. Okey, bagus. Membuka cawangan baharu. Yang pertama, membuka cawangan baharu. Betul ke saya punya yang pertama? Okey. Okey. Pembukaan cawangan yang baru, maksudnya daripada satu uh, perniagaan, and then dia mau mengembangkan lagi perniagaan dia di tempat lain dengan nama yang sama lah. Jadi kita boleh katakan perniagaan tersebut telah mencapai perkembangan perniagaan. Yeah. Yang kedua pula, uh, Kong Yook. hmm. asalnya apa? bagaimana perniagaan itu mencapai pertumbuhan perniagaan? membesarkan saiz perniagaan. Okey, bagus. Terima kasih Kong Yop. Sebab soalan ni soalan tingkat 4, Pelajar ni tingkat 5. Bila hmm. saya masuk dalam kelas, saya memang akan buat soal jawab sebelum diorang duduk. Oh, ha, saya akan tanya okey, macam mana perniagaan tu boleh capai pertumbuhan? Jadi yeah. mereka ni macam dah biasalah. Ah. Ha, jadi sebagai ni sebenarnya macam latihan ulang kaji lah sebab kalau saya nak bawa pelajar tingkat tampat, mereka belum belajar tajuk ni lagi. Betul jadi ag agak mengejutkan sikitlah. Yeah. Jadi para pelajar ni boleh nampak jawapannya membesarkan saiz perniagaan sedia ada mungkin daripada gerai yang kecil hmm. kemudian membuka restoran yang besar yep. nampaklah uh, mengalami pertumbuhan dalam perniagaan hmm. okay, kita kita pergi yang ketiga pula berkaitan penyediaan perkhidmatan kita boleh tengok dalam dunia hari ini banyak perniagaan yang bersaing sesama sendiri bagaimana orang boleh datang kepada perniagaan tersebut untuk membeli uh, kalau dalam situasi sekarang ni akmal pandemik eh hmm. apakah bentuk perkhidmatan yang biasa akmal tengok dalam situasi sekarang ni Uh, makanan yang online tu cikgu Okey makanan online Jadi P Kita panggil apa E oh, Yang tu ke E-hailing semua tu ke Perkhidmatan Bukan ke Bukan e e-wallet <laughs> <laughs> Siapa cakap e-wallet <laughs> Okey Tak maksudnya Perniagaan Penyediaan perkhidmatan ni mana aktiviti Yang disediakan Ditawarkan oleh perniagaan Bagi menarik minat orang beli sebab Aha. sekarang orang dah malas keluar kan Betul Dia tak nak keluar jadi Dia akan cari mana perkhidmatan yang menyediakan boleh hantar ke rumah yeah. Jadi kalau yang tak boleh hantar tu kadang okay cancel order lah Tak boleh, kita tak boleh nak hmm. keluar hmm. Ha, Jadi para pelajar ataupun uh, kita semua dah sedia maklum lah Tentang perkhidmatan yang disediakan ni Secara tak langsung menarik minat kita untuk pergi beli hmm. okay, Jadi contoh dalam buku teks tiga 4 empat surat 146 ni uh, Antaranya yang saya senarai kat sini uh, go shop. Macam mm -hmm. kita biasa tengok dalam TV kan. Zalora semua tu lah. Ha, okay. Semua uh -huh. ni ada wow uh, shop. menyediakan perkhidmatan. Biasanya kadang kita nak buat tempahan terus. Nak call kan. Mm. Ha, contoh penyediaan perkhidmatan ni, kalau orang gunakan telefon, dia akan call terus sebab biasanya dibuat iklan. 100 pemanggil pertama ha, dapat diskaun dan sebagainya lah. Mm. Ha, jadi menggalakkan mereka untuk membuat panggilan. Ni kalau buat tempahan secara panggilan. Okay. Tapi sekarang pun kita buat, boleh buat tempahan melalui a uh, mesej ataupun dalam website dia lah. Ya. Betul kan? Ha, jadi contoh-contoh uh, lain tu uh, mungkin para pelajar pun boleh tahulah apakah contoh perkhidmatan yang disediakan oleh perniagaan-perniagaan di luar sana. Mhm. Mm Okey, dah masuk seterusnya yang keempat, <coughs> daya saing. Bagaimana perniagaan tu kita katakan dia telah berjaya berdaya saing. Ah, ha, Laili ada tak? Ada Jago Tapi dia kerja ada, kerja tak ada? Kerja ha. ada, kerja tak ada. Dan ada sekarang tak hari so ini? Tak ada lagi. Suara dia, sorry dia ada tak? Uh, tapi cikgu kita minta ni lah. Ah, uh, dia boleh dia. Ah, ah ada balik Leli. Leli, Leli okey ke Leli? Leli, Leli jangan marah. Ah, Leli tak <laughs> <jamara>. <laughs> yeah. okay, dia Ya. Okey, dia. Ah, uh, bantu Leli dia. Silakan. Yep. Ah, uh, dia, apa yang kamu faham perniagaan yang mampu berdaya saing? Hmm. ada kemampuan untuk kemampuan untuk ada kekuatanlah dalam perniagaan dia Untuk apa? Untuk, untuk apa? Bersaing dengan perniagaan lain. Okey, kekuatan dan perniagaan tersebut bersaing. untuk bersaing dengan perniagaan lain. Okey, dia hmm. saya nampak jawapan kamu tu. Jadi, hmm. uh, yang lebih tepatnya daya saing ni ialah merujuk kepada sesebuah perniagaan yang boleh mengekalkan operasi perniagaan. Okay, yeah. mungkin ada perniagaan di luasan yang Akmal tengok dari kecil. Ada sampai sekarang pun ada juga oh, betul. mungkin dalam uh, saiz kedai yang sama juga mm -hmm. tapi dia still boleh dapat kekalkan uh, keupayaan dia walaupun banyak lagi perniagaan lain yang muncul yeah. ha, jadi itu berkaitan maksud daya saing lah mm -hmm. tapi untuk mengekalkan daya saing dalam perniagaan ni ada beberapa faktor lah yang kita perlu lihat contohnya di sini ada lima. Dari sudut kewangan sehingga jaringan. Ha, ini saya tak nak terangkan lah. Saya minta pelajar saya yang terangkan. Oh, serius itu lah? Tapi kalau Akmal tengok pun, yeah. kalau keupayaan perniagaan tu bertahan, kalau hmm. yang pertama kewangan, apa Akmal akan sebut? Ha, saya tanya Akmal dulu lah. Okey, dan saya akan berikan soalan itu kepada Kishan Raj. <laughs> Okey. Kishan, tolong saya Kishan. Ha. Yeah. Kewangan. Okey. Ha, ha. Perlu ada kewangan yang stabil. Okey. Okay. Ha, Okey, Kishen. Ha, betul lah. Ayat dia tu kira lengkap lah. Kalau dalam peperiksaan pun jawab, uh, faktor yang mempengaruhi daya saing ialah mempunyai kewangan yang stabil. Kewangan yang stabil tu maksudnya mempunyai duit untuk membayar kos-kos yang terlibat. Yeah. Jadi perniagaan, walaupun dalam situasi sekarang ni, mungkin banyak perniagaan ditutup dan ada perniagaan yang still boleh berterusan. Mungkin Survive. Dia dia dah Baik. boleh survive sebab hmm. dia ada kewangan yang baiklah yeah. untuk cover apa yang berlaku sekarang ni. Okay, mm -hmm. thank you, Kishan. Yang kedua sumber manusia. Okay, kita tanya. Jing En, Cik. Oh, ah, Jing En. Jing En. Yeah. Jing, Jing En. Jing En. Apa hmm, yang kamu mempunyai, faham? Mempunyai pekerja yang cemerlang. Oh, pekerja yang cemerlang. Ah. Okay, cemerlang tu maksudnya apa, Akmal? Cemerlang maksudnya bagus, okay. datang kerja on time. Tak payah oh. disuruh dia buat kerja tu. Alright. Tak apa Akmal. Kalau Akmal, kalau pelajar pun tulis hmm. jawapan. Contoh mempunyai sumber manusia yang masuk kerja on time. Hmm. Dalam peperiksaan pun tulis. Itu situasi tu menggambarkan pelajar, uh, pekerja yang cemelang lah. Hmm. Jadi jawapan tu pun kita terima lah. Ha. Ha. Okay. Senang dia sebenarnya perniagaan ni. Yeah. Asalkan pelajar tu mampu menghasilkan satu situasi di luar sana. Hmm. Tapi dalam bentuk jawapan walaupun ayatnya tak tersusun. Yeah. Kita faham maksud dia. Ya tu kita terima. Masih lagi diterima. Masih diterima. Eh? Oh. Cak okay. campur-campur tadi. Ha, pekerja masuk kerja on time. Yeah. Masuk samalah masuk dia. Kita terima. Oh, Okey okay. mempunyai sumber manusia ataupun pekerja yang berkemahiran, hmm. yang cemerlang. Okey, thank you. Okay. seterusnya teknologi. Dari sudut teknologi pula. Okay, siapa kita nak suruh ni? Ya, yeah, ada volunteer ke? Volunteer? Anyone volunteer? Okey, nampaknya Suraya angkat tangan di situ. Okey. Okey, Suraya. Silakan. Teknologi, teknologi yang terkini hmm. dan canggih. Okey, betul. Betul tu. Walaupun nampak hmm. ayat tu pendek, tapi yeah. ayat tu dia boleh berdiri sendiri. Hmm. mengenakan teknologi yang canggih dan terkini. Mana-mana yeah. perniagaan di luar sana yang dah upgrade perniagaan ni menggunakan teknologi kita akan tengok perniagaan tu boleh survive dan boleh mendapat keuntungan yang banyak betul ok seterusnya pemasaran ha, pemasaran ni senang cikgu ni Ki, makanan akmal ni kita di zaman digital cikgu eh okay. di zaman ada yang social media ni zaman sekarang semua kita nak promote pakai social media je Betul. Suruh je influencer-influencer tolong promo makanan, insya-Allah pulangannya akan ada. Okey, betul Akmal. Akmal bagi tahu memasarkan ataupun mempromosikan barang-barang. Mempromosikan. Barang -barang. Kan. Ha, mempromosikan. Kalau yeah. ikutkan term pemasaran tu lebih kepada mempromosikanlah. Yeah. Mempromosikan ataupun memperkenalkan produk di media sosial bagi pula contoh-contoh lagi hmm. boleh dapat markah. Ha, oh, jadi okay. biar ayat tu kita lepas habis lah Jangan tahan-tahan. Lepas ah, je? <laughs> Lepas habis Tak apa sebab dalam perniagaan Tulis jawapan lebih Tak ada kena tolak markah pun Oh. Silap-silap nah, Jawapan ni sehingga sampai contoh tu Boleh dapat markah lagi Markah lagi oh, okay. nah, Jadi belajar untuk tulis lebih lah Calon-calon semua saya ingat Kalau peruntukan markah 5 You boleh tahu sampai 6, 7 Bagi hmm. je semua Itu ah, nah, lebih selamat okay. lah Okey seterusnya Last kali jaringan Jaringan lebih kepada networking Saya sebut sini Jadi perniagaan perlu ada jaringan Sama ada jaringan tu kepada pelanggan Pesaing, mm -hmm. maupun pembekal lah. Kita bukan hanya jaga terhadap orang-orang yang datang beli kepada kita. Kita kena ada networking juga dengan pesaing perniagaan kita supaya kita tahu bagaimana pesaing kita ni survive dan perniagaan dan bagaimana kita boleh tiru dia untuk kita majukan perniagaan kita juga. Okay, yeah. eh? Ia tu daya saing. Okay, seterusnya jualan. Sebut jualan nampak jelas lah jualan. Sales, sales. Jual, nah, jual beli. Kalau ikutkan konteks maksud jualan ni transaksi. Yang berlaku antara penjual dan pembeli Yang memberi kepuasan kepada kedua-dua pihak Maksudnya kalau saya beli dengan Akmal hmm. Saya akan bayar duit hmm. Akmal akan dapat duit tersebut hmm. Saya akan dapat kepuasan menggunakan barang tersebut yeah. ha, Itu dalam konteks jualan, jualan. Di mana penjual mendapat keuntungan Manakala pembeli mendapat kepuasan menggunakan barang Kita boleh tengok dalam jualan ini Ada beberapa strategi promosi jualan Bagaimana jualan tersebut kita boleh tingkatkan boleh dapat keuntungan yang banyak melalui promosi jualan. Yang pertama, promosi jualan jualan murah. Akmal pernah pergi membeli waktu jualan murah. Ah, uh, pernah cikgu. Ke selalu beli time-time mahal je? Oi, oh, <laughs> tak adalah cikgu. <laughs> Saya tidak sekali itu lagi cikgu. <laughs> Saya rasa kalau jualan murah ni semua akan akan berpusu-pusulah. lah so, masa bila uh. biasanya jualan murah ni Akmal? Hujung tahun? Lagi? Pertengahan tahun? Lagi? Uh, awal tahun dan juga perayaan. Uh, okey. Mm -hmm. Contoh-contoh yang Akmal sebut tu semua betul lah. Ah dan kita bagi tahu jualan murah ni ialah keadaan di mana uh, melakukan jualan uh, harga lebih rendah daripada harga biasa yeah. pada musim-musim tertentu seperti yeah. musim yang akmal sebut tadi tu. Ya yeah, walaupun saya bukan kaki shopping cikgu. oh okey okey ah uh, tu technot eh. Yeah alright. <laughs> okey yang kedua diskaun harga. Apa yang kamu faham tentang diskaun harga? Ah. Ha. Ha, ini senang. Tanya. Ini siapa yang nak buat bisnes ni. Konyok, awak kena tahu ni apa maksud diskaun harga. Betul cikgu eh? Yeah, betul. So, dia nak buat bisnes. Ah, ha, betul. Dia ha. nak buka kedai. Dia nak buka kedai. Kedai apa? Kedai ini <laughs> kita tahulah. <laughs> Okey, sila terangkan uh, Konyok. Apa yang kamu um, faham tentang diskaun harga? Kurangkan harga produk. Kurangkan harga produk, cikgu. Kata, kata okay. beliau. Diskaun, okay, mengurangkan harga suatu barang daripada harga yang asal. Uh -huh. uh, mungkin disebabkan pada musim-musim tertentu ni ataupun mungkin dia beli dalam kuantiti yang banyak. Kadang-kadang uh. nah, kita beli banyak pun, kita tahu uh, bila beli banyak, mungkin dapat diskaun. Kita kadang-kadang kita tengok kat kedai pun dia dah tulis kadang mungkin kedai tu boleh tawar-menawar. Hmm. Kita beli banyak boleh kurang tak? Atau ha, beli pukal, cikgu kan? Ha, beli tak secara apa. pukal. jangan kadang-kadang lah. pelanggan ni dia malu nak tanya. Ada yang jenis macam tu beli payah aje. Hmm. Sebenarnya kita sebagai pelanggan kita perlu tahu bila kita beli dalam kuantiti yang banyak tu, hmm. kita mungkin boleh Sebutlah boleh tak dapat kuang sikit Ya yeah. ha, Tapi win-win situation ha. Situasi menang-menang ha. Jangan kita je nak menang kan Betul ha. Dia kena ada orang transaksi apa ha. Dua hala tu cikgu Dua ku, hala kan? tu lah Bincang lah yeah. ha, ok Sebab so, kita pun tahu Kos-kos barang tersebut Cuma kita pun Kena fikirkan keuntungan pihak peniaga jugalah Ya yeah. Ok yang seterusnya Beri sampel Kat mana kita nak tengok beri sampel ni Ha. <laughs> <laughs> saya boleh jawab je, cikgu. Tapi akan menampakkan lagi saya ni kaki shopping. Cikgu. Alamak. <laughs> okay. okay mungkin ha, siapa boleh terangkan beri sampel tu? Maksudnya macam mana dan kita boleh nampak keadaan ini di mana, cikgu eh? Ha, dia dia di ni. Ha, dia Izati. Dia Izati. Ya. Ya, saya. Ah, ha, macam mana contoh kalau ha. sampel ni? Hmm. Contoh kalau macam kita pergi tempat beli belah. Okey. Hari Ahad kot. Ah, ha, dia akan bagi makanan yang kecil-kecil tu. Sample lah. Untuk kita makan, untuk rasa. Ha -ha. Okay. So, contoh sampel lah. Okay. okay betul. <laughs> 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 macam tu, macam tu lah. Wow. <laughs> awak nak jawab macam tu ke? Dekat SPL lah. <laughs> Maksudnya, uh, Akmal, <laughs> macam yeah. dia sebut tu, dia kata contoh uh. strategi promosi ni adalah pemberian sampel. Yeah. Pemberian sampel tu, dia tulis di jawapan ni, contoh macam hari Ahad, kita pergi pasaraya, orang bagi makanan, kita suruh rasa. Hmm. Jadi, itu menerangkan kepada sampel. Jadi, dia, sampel dia dapat markah, Contoh yang ditulis tulis, pergi ayahat tu pun dapat markah juga. Tapi yang dia kata macam tu, macam tu lah dapat macam markah. Macam tu, macam tu tu kita abaikan je lah. Oh, okey. Tunjukkan ha, <laughs> dia faham lah. Iya, <laughs> ha, cikgu. Tapi at least, at least dia dah terangkan. Tapi kalau ada certain pelajar, bila kita beri sampel ni apa? Ha. Ha, bagi sampel lah, cikgu. Oh. Ha, jadi, ha, dia tak faham apa yang sebenarnya dia faham. Jadi, bila dia, dia cuba nak cakap Dia nak menak sampaikan tu. Ha, jadi, saya memang galakkan pelajar saya. You nak cakap apa sebenarnya? Oh okey. Ha, apa apa situasi yang you boleh bayangkan untuk bagi tahu saya sampel tu apa? Uh, Jadi pelajar memang kena cuba. Jangan cakap dalam hati je. Kita tak boleh hmm. nak baca. Cikgu, kalau dia bagi contoh macam... Seperti minyak wangi... Seperti... Uh, macam apa... Air-air kopi... Semua tu betul, boleh, betul. cikgu? Betul-betul. Dia bagi contoh... Uh, kertas wangi kan? Suruh so uh bawa. Uh, uh -huh. tu contoh pemberian sampel lah. Okay. Untuk galakkan... Uh, promosi jualan ni. Okay, Baik. Dan terakhir sekali untuk... Promosi jualan... Ialah hmm. buat peraduan. Oh, yes. Pernah join peraduan? Aku mah pernah join. Saya... Tak pernah lah. Bukan tak pernah join. Tak pernah menang, cikgu. Oh. <laughs> oh, nampak selalu membeli tu, eh. Ah, ah. Ya, yeah, cikgu. Okay. <laughs> Okey. Ha. Okey, jadi macam peraduan contoh macam uh, beli RM50 ke atas boleh masuk peraduan. Yeah, peraduan layak. tu bukanlah semua orang akan dapat macam Akmal Kata, Akmal tak pernah menang kan. Yeah. Sebab so, peraduan tu dia soalan senang je. Kadang kita dah tahu soalan ni semua ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Mm, betul. Okay, <laughs> semua dah tahu. Cuma betul. soalan tu dia akan masukkan dalam kotak untuk dibuat cabutan bertuah yeah, belalah. Okay, sebab dia nak galakkan orang membeli dengan banyak. Yeah. Jadi buatlah peraduan cabutan bertuah dan sebagainya. Ha, ini contoh mm. strategi promosi jualan untuk kita bertahan dalam uh, untuk dalam menetapkan visi misi objektif perniagaan lah. Yes. Okey. Okay. Okay. Cikgu okay. kita dalam tirah dulu boleh cikgu? Okey, boleh boleh. Okey, jadi kepada anak, -anak semua selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek perniagaan dalam Road to Success SPM 2021. Laili kembali. <laughs> Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, masih menyaksikan roto sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, tadi kita dah belajar serba sedikit mengenai uh, subjek perniagaan, cikgu. Eh? Yeah. Uh, strategi promosi jualan seperti memberi sampel, buat peraduan dan sebagainya. Dan sekarang ini, cikgu, kita nak, apa pula kita nak belajar ni, cikgu? Okey, kita teruskan lagi yeah. uh, dengan faktor yang dipertimbangkan. Faktor yang ke-6 iaitu berkaitan share pasaran. Hmm. Share pasaran, pelajar-pelajar uh, perlu hafal maksudnya lah. Share pasaran ini ialah berkaitan bahagian ataupun peratusan penguasaan uh, jumlah pengguna yang membeli produk dalam sesuatu kawasan. Lah. Sebab itu kita boleh tengok ada syarikat-syarikat yang klaim uh, sebagai pengeluar nombor satu di Malaysia. Oh. Uh, jadi itu berdasarkan uh, sales jualan yang telah dilakukan, yang telah dikemaskini antara uh, pesaing-pesaingnya. Jadi dia boleh tentukan itu uh, share penguasaan pasaran uh, sesebuah syarikat ataupun mm -hmm. sesuatu jenis produk yang samalah. Kalau kita tengok dalam buku teks sendiri, dia tunjukkan boleh dilukis dalam bentuk carta pai, menunjukkan penguasaan ini berkaitan jualan barang-barang sukan. jadi kita boleh tengok perbezaan dari sudut persen kat sini lah. Itu berdasarkan pengguna yang membeli ataupun pengguna barang tersebut. Okay. sebab tu dia boleh claim di nombor satu atau sebagainya lah. Mm -hmm. Okey, yang ni ialah share pasaran. Seterusnya, yang aku sebut daripada awal tadi, titik, pulang, modal. modal. Okay, soalan ini biasanya sama ada dia tanya maksud ataupun dia minta lukis, lukis hmm. graf. Jadi hari ini saya akan ajar bagaimana untuk lukis graf yang ini. Okay, titik pulang modal ialah satu keadaan di mana para peniaga dapat merancang untuk mengetahui jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Kalau aku sendiri tengok ayat titik pulang modal, maksudnya apa man? Maksudnya macam itulah cikgu. Sebab dia nak pulang modal, kita nak cari berapa cikgu. Ha, ha, masuk masuk titik pulang masuk pulang modal tu apa mal? Dia macam tu cikgu. Dia ha, apa dia? Aduh saya cuba nak goreng pun tak <laughs> macam tak jadi juga gorengan saya ni. Dia dia gelak gemal tu. Ha, ha, dia. Amboi, gelak kita. Ata, awak tahu tak titik pulang modal tu apa? Cuba awak tolong jelaskan dekat kami semua. Mestilah tahu. <laughs> Amboi ni mak ngah. Ha, dia cerita sikit titik pulang modal tu apa sebenarnya? Titik pulang modal tu, um, dia nak kira berapa banyak keuntungan kita dapat dan hmm. nak tengok kita ada dapat keuntungan ataupun uh, apa perkataan tu? Ha. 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 Apa dia? Ha. Ha. Dia kata ha. mestilah tahu. Ha. Kerugian. Kerugian. Ha. Ha. So, titik pulang modal ni ada untung ke ada rugi dia? Hmm. Uh, untunglah. <laughs> eh, suka hati je. Eh, ah, bukan <laughs> ni. <laughs> apa sebenarnya dia? Tak ha. apa, tak apa. Ha, kalau dia salah konsep dari situ, saya betulkan. Titik yeah. pula modal ni maksud situasi tiada untung dan macam tiada je. kerugian dalam perniagaan tersebut. Okay. Okay, maksudnya kita balik modal lah. Kita berapa, balik modal lah. Berapa yang kita belanjakan? So, kalau macam tanya pelajar, hmm. apa ke titik pula modal? Balik modal lah, cikgu. Oh. Balik modal tu apa? Balik modal tu Maksudnya kita tak ada untung tak ada Kita rugi. tak ada rugi oh. Kena tukar ayat tu Jangan kata Balik modal lah oh. cikgu Jadi tak sampai lagi maksud tu Maksudnya dia Sepatutnya kamu faham uh -huh. Titik pula modal ni Jumlah hasil Berapa yang kamu dapat Pada hari tu Yang kamu dapat uh -huh. Banding dengan Kos yang telah kamu belanjakan Sama Jadi yeah. nilainya Kosong lah Kosong ha, Kosong maksudnya Tak ada untung Tak ada rugi lah Tak ada rugi ha, Jadi oh. macam kita meniaga Petang-petang ke Kalau kita dah dapat balik modal tu kita dah tahu. Okey, baki-baki ni mungkin kita boleh jomurah. Mm -hmm. Mungkin kita boleh sedekah. Ah, ya ah, kita tahu dah balik modal lah. Okey, okay. dia faham dia okey. Alright. Okay. Cun. Okey. Formula untuk kira titik pulang modal Akmal dah sebut tadi berkaitan bahagi ke kali kan? Ah, Ha -ah. ah, bahagilah titik pulang modal dan jawabannya dalam bentuk unit. Uh, kos tetap bahagi harga barang tolak kos berubah seunit mm -hmm. walaupun formula ini saja yang pelajar kebanyakannya hafal tapi dalam pengiraan titik pulang modal ni ada banyak lagi formula yang berkaitan contohnya titik pulang modal untuk kira TPM hasil hasil ni melibatkan RM lah jadi okay. jawapan pertama yang dia dapat daripada TPM unit ni kali dengan harga barang dia akan dapat TPM hasil okay, Ini formula yang kedua buat catatan mm -hmm. eh okay, yang ketiga Ketiga, keempat, kelima, keenam. Boleh tengok Yang pertama yang ketiga ni Ialah jumlah kos Nak tahu berapa kos perniagaan tu Melibatkan kos berubah Tambah dengan kos tetap Jawapan adalah RM Kalau tak pasti Kalau pelajar tak pasti Apakah unitnya RM ke uh, Unit keluaran ke uh, Jangan tulis lah oh. ha, Tak payah tulis Kalau dia tak tulis Kita akan anggap jawapan tu betul lah okay, Tapi kalau sepatutnya jawapan tu RM Tapi dia tulis 10,000 unit uh -huh. ha, Kita tak terima jawapan dia oh. Lain konsep dia Ha, jadi selamat macam itulah Tapi kalau pelajar yang bagus Memang tahu tulislah. lah ha, Lebih baik begitu Okay Kos berubah sui net Dan untung rugi ha, Jumlah hasil ha, Para pelajar Kena tahu semua formula ni Sebab uh, Dalam pengiraan titik pulang modal Dia boleh tanya mana-mana formula ni Untuk membuat pengiraan Okay Titik pulang modal Okay Yang utama sekali untuk titik pulang modal Ialah bagaimana cara Melukis graf Titik pulang modal Okay, okay. Saya tunjukkan Kalau Sampai sekarang masih ada pelajar terkata lima yang masih tak tahu lagi melukis graf titik pula modal. Ha, ambil pensel, ambil buku, ah, ha, bersedia untuk okay. melukis. Inilah masanya. Ha, Okey, saya ajarkan. Ha, first kali kalau sebut graf, mesti ada paksi X, paksi Y lah. Okey, jadi paksi X, paksi Y boleh nampak kat situ. RM yang tegak tu dan uh, unit kuantiti di bawahnya. Kalau dalam peperiksaan yang lalu pun, kalau pelajar lukis macam ni pun dah boleh dapat markah sebenarnya. Hmm. Ha, lukis macam ni saja. Dah boleh dapat lebih kurang satu markah lah. Ha, okay. Jadi, untuk yang mudah, dah letak kosong, kita tarik. Daripada kosong ni, bawa naik ke atas. Ini ialah garisan kita sebut sebagai garisan jumlah hasil. Okay, jumlah hasil. Kemudian untuk melukis lagi, kita naikkan sikit. Kita tarik bersilang dengan jumlah hasil. Kita sebut sebagai jumlah kos. Kenapa jumlah kos ni bermula di tengah-tengah ni? Sebab dalam situasi ni, mula ke atas sikit mal kan? Uh hmm, -huh, hmm. Okay. Ajak saya tanya pelajar saya lah Kenapa dia mula ke atas Silakan Aa, cikgu Tanya uh, Kong Yoke ha. Kenapa garisan jumlah kos ni Kita mula daripada atas sikit dia, Kenapa tak mula daripada bawah Dia mesti ada sebab tu hmm. Kong Yoke boleh jawab ke Saya oh, tak, tak pasti Tak oh, pasti, tak pasti eh? Okay, ada kawan-kawan yang lain Faham Kenapa Jumlah kos tu dia atas sikit Berbanding jumlah hasil cikgu Ya eh? ya ya Ha ada siapa-siapa kawan yang boleh bantu Kong York sebab dia dalam tingkatan lima pun ada belajar untuk mentafsir uh, a apa ni graf titik pulang modal ni uh, okay. a ha, okey cikgu mungkin mungkin dia orang uh, lupa mungkin dia boleh ala. refresh balik okay. uh, uh. jadi saya ingatkan kita letak garisan jumlah kos ni di atas sebab pada situasi keluaran kosong hmm. ada kos yang tetap perlu dibayar oh Maksudnya belum lagi buat pengeluaran ada kos-kos yang perlu dibayar hmm ha, kos yang perlu bayar nanti saya bagi tahu jadi kos ni tetap perlu bayar walaupun pengeluaran tu masih belum dijalankan. Jadi kita letak di atas sikitlah. Ha okey. Seterusnya kita akan buat poin yang sama dimulakan dengan jumlah kos ni kita garis lurus. Ini kita sebut sebagai kos tetap. Mm -hmm. Kos tetap ni mana pengeluaran meningkat pun kos sebut masih dibayar dengan sama lah. Apa contoh mal? Kos tetap mal. Kos tetap cikgu Maksudnya kan? kita tetap bayar nilai tu walaupun berbulan-bulan sama oh, je. Uh, ah, macam bil-bil je ke? Ah bil aku sama ke setiap bulan? Kalau okay, oh, bil kalau oh, pengangkutan cikgu. Pengangkutan? Pengangkutan. Pengangkutan. Kenapa dengan pengangkutan? Ah kenapa Efa? Efa bagi jawapan? ha. <laughs> ah. <laughs> tak contoh kos tetap macam sewa lah. Kita oh, bayar oh, sewa. Ah, sewa bangunan sebut kan? Ya. Yeah. Ah, okey nilai dia sama lah. tak ah. Tak apa mak saya saja je. Yeah. Ah, okey. Salahlah jawapan tadi. <laughs> okey okey. Oh bukan okay. salah Akmal eh. <laughs> bukan bukan salah saya. <laughs> <lagi. laughs> okey. So kita akan nampak kat sini uh, beza antara jumlah kos dengan kos tetap ni ialah kos berubah. So dalam situasi tadi maksud titik pulang maksud... modal tu jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Uh, di sinilah berlakunya persilangan antara jumlah hasil dengan jumlah kos menunjukkan yeah. berlaku titik pulang modal. Yeah. Situasi ni H1 ialah TTM hasil kat situ yeah. dan kat bawah ni Q1 menggambarkan kuantiti yang sepatutnya dikeluarkan untuk mencapai titik pulang modal lah. Yeah. Dalam situasi ini, kalau Akmal tengok, sini jumlah hasil lagi tinggi daripada jumlah kos. Sini jumlah hasil rendah daripada jumlah kos. Hmm. So, mana rugi, mana untung? Semestilah yang itu je Mana ini? Ha? Ini apa? Jumlah? Ini untung ke rugi kat sini? Situ. Eh, cikgu tanya kita pula. Cikgu tanya lah <laughs> dah boleh cikgu. <laughs> Okey, uh, Jing'en. Jing'en, <laughs> mana satu kawasan untung, mana satu kawasan rugi? <laughs> ah. uh, yang atas punya Untung. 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 Bawah? Ru? Baw bawah rugi. Bawah rugi lah. Ah, ah okey, betul. Maksudnya dia faham lah jumlah hasil kalau yeah. lebih, untung lah. Sebab tu saya tak nak jawab je Ah, okay, saya, saya bagi tahu. ah, Betul, betul. Kalau Akmal jawab, Akmal dah pandai kan? Uh, -uh. Ah, okey. So, kalau tengok kat sini, kita boleh tahu. Apabila capai titik pulang modal ni, kalau kita membuat pengeluaran seterusnya, ha, ah, kita akan berjaya mendapat keuntungan yang seterusnya lah. Ha, yeah. ah, so, tu situasinya untuk mentafsir graf titik pulang modal ni. Ha, bab tingkatan 3 kita belajar dan tingkatan 5 dalam bab 4 penyata kewangan pun ada belajar juga mentafsir titik pulang modal ni. Mm -hmm. Ha jadi uh, ulang kaji tu satu tajuk sebenarnya kita dah cover untuk dua tingkatan sekalilah. Baik. Ha, okay. Kishan okey Kishan Kishan Rush, Ada apa-apa soalan nak tanya kepada cikgu mengenai titik pulang modal? Ah uh, tak ada, tak ada. Semua faham eh? Ya faham Okey baik cikgu Okey kalau tak faham tanya angkat tangan ha -ha. Ha -ha. Macam mana pelajar-pelajar okay. uh, dekat rumah faham ke? Okey cikgu Faham kan cikgu faham, faham eh? ha, -ha. Alhamdulillah yeah, okay. Cikgu tak dengar suara dia orang? Ha, saya, saya hampir dengar Okey Okey right. okay, seterusnya uh, Habislah tujuh faktor yang dipertimbangkan Untuk yeah. menetapkan visi misi dan objektif Dan seterusnya Kita akan tengok pula berkaitan uh, kesan Kesan kegagalan mencapai matlamat objektif perniagaan. Yeah. Okay, kalau saya sebutkan secara umum lah, Kemal. Apakah tujuan utama perniagaan? Untuk untung, cikgu. Okay, betul lah, Kemal. Itu jawapan yeah. SPM punya standard tu. Mana mm -hmm. Maksudnya kalau menubuhkan perniagaan tu, ialah untuk mendapatkan keuntungan. Keuntungan. Okay, selain daripada memenuhi keperluan kehendak pengguna lah. Ya. Yeah. Okay, jadi, apabila kita gagal untuk mencapai keuntungan tu, apakah akan terjadi kepada perniagaan? so oh, nah. dia akan jadi <laughs> <laughs> oh. tak apa kita uh, boleh tanya dulu okey tanya Kishen, Kishen sebab yeah. tadi Kishen faham yang sebelumnya uh -huh. so Kishen kalau kamu buat perniagaan perniagaan kamu gagal mencapai matlamat yang ditetapkan apa yeah. akan jadi pada perniagaan kamu uh, image perniagaan akan terjejas oh image yeah. akan terjejas okey betul okey seterusnya uh, orang lain pula jing en hmm. apa akan jadi kepada perniagaan yang gagal mencapai matlamat Um, gagal untuk bersaing dengan uh, company lain uh, dalam pemasaran. Apa Ah. Uh, sukar. Tidak eh? dapat bersaing dengan tidak, dapat bersaing. Lain. tidak dapat bersaing, maksudnya uh, tidak mampu menyaingi perniagaan lain Ah uh, okey okay, betul. Okay, okay. apa yang disebutkan dua tu? Ah uh, cukup lah. Sebenarnya mm -hmm. memang saya nak cerita kan kiranya soalan ni jika ditanya dalam peperiksaan pun pelajar yang tak baca buku pun mm -hmm. dia still boleh jawab sebab oh, okay. dalam peperiksaan SPM ada soalan yang respon terbuka dan respon terhad. Mana kalau respon terhad tu dia memang refer on that uh, buku teks lah. Mana kalau fakta yang tu kita kena jawab fakta tu je tak boleh ubah suai. Mm -hmm. Tapi kalau macam soalan ni dia lebih kepada kebat. Kebat oh, maksudnya okay. uji pemikiran pelajar tu bagaimana dia akan fikir apabila perniagaan tu gagal mencapai matlamat objektif perniagaan. Mm -hmm. Nah macam kalau tanya Akmal pun boleh jawab. Maksudnya, yeah. bila perniagaan tu gagal mendapat untung, apa akan jadi? Rugi. Oh ha, perniagaan meng, uh, mengalami kerugian. Ker kerugian sebenarnya. Ataupun boleh paling teruk sekali, boleh sampai... Tutup kedai. Tutup kedai. Betul. Yeah. Apa yang Akmal sebut tu pun, memang jawapan yang kita nak dalam perperiksaan sebenar. Mm -hmm. okay, jadi, kat sini saya senaraikan. Selain daripada yang disebutkan oleh anak-anak murid saya tadi, berkaitan image terjejas. Uh, tak mampu mengembangkan perniagaan ha, Gagal dan persaingan mm -hmm. uh, Ni yang disenarakan contoh-contoh dalam buku lah Jadi ini boleh digunakan Selain kalau ada tambahan lagi Boleh ditambah lagi lah Seperti yang tadi saya sebutkan Gulung tika Haa betul eh? Gulung tika Okey okay. uh, okay. Kalau gulung tika tu kalau untuk perniagaan ni Sebenarnya elok terus direct lah oh, Tapi okay. kalau pelajar ada tulis uh, Perniagaan akan gulung tika Mesti ha. kita boleh faham lah maksud tu Okey uh, Tapi kalau macam pelajar saya kalau saya sebut gulung tikar kan dia tak faham Dia kata buat apa cikgu? Kita gulung itu tikar ke? Ah, Tapi baguslah Istilah tu kita macam merentasi subjek lain lah Haa kita ajar pula Maksudnya istilah tu biasa Sebab dalam surat khabar pun banyak kan Perniagaan banyak gulung tikar Gulung tikar, tamufis dan sebagainya Jadi dalam masa yang sama kita ajar perniagaan Kita ajar juga bahasa Melayu sikit Betul Term dia cikgu kan? Haa term tu Term yang biasa digunakan dalam perniagaan Jadi pelajar pun lebih biasa lah Okey jadi, jualan merosot, tak mampu bayar kos perniagaan, gagal dan persaingan ini semua boleh diceritakan uh, melalui penulisan pelajar. Dan dalam lima-lima uh, ni saya nak ceritakan satu je yang khusus iaitu berkaitan tidak mampu membayar kos perniagaan. Apa kos-kos perniagaan yang terlibat? Mm -hmm. Okey Jenis kos ada dua iaitu kos tetap dan kos berubah. berubah. Ha, tadi saya dah sebut sikit kemarin masa kita lukis graf ya. tadi, uh -huh. kos tetap, kos berubah. Sekarang kita try tanya pelajar saya lah, hmm. apa yang dimaksudkan dengan kos tetap, kos berubah ni? Yeah. Ha, siapa nak jawab? Nak jawab yang mana satu? Okay, anyone volunteer? Uh, ni kos tetap dulu ke atau tidak kisah? Uh, cikgu tak kisah cikgu mana, mana dia, dia nak jawab, siapa nak jawab dulu? Ah, uh -uh. Banyak ni tadi cikgu ada bagi satu jawapan dah cikgu eh. Yeah, ya kan? betul. Okay, itu dia. Suraya, Suraya silakan kos tetap tu ialah kos yang eh, kos yang tidak dipengaruhi oleh kuantiti pengolak, pengeluaran suatu barang mm -hmm. dan kos berubah tu kos yang dipengaruhi oleh pengeluaran barang. Okey, okay, okay. dibagi dua-dua terus. Contoh kos okay. tetap tu Okey, contohnya? Ah, contohnya. Nak cakap? Ah, acakap. <laughs> Contoh kos tetap tu macam Contoh kos tetap tu macam sewa kedai, okay. uh, gaji pekerja mm -hmm. dan kos berubah tu pula macam bil elektrik, uh, upah pekerja mm. dan yang lain lain. Oh. Uh. Oh. Patutlah dia nak jadi TV host cikgu Haa ah, ok lah mas Saya tak nak terangkan lah Semua dah diterangkan oleh Soraya tadi Ok jadi dengan itu Terima kasih semua Kita jumpa lagi Assalamualaikum <laughs> Ok Ok uh, Soraya Apa yang diterangkan tadi Daripada maksud Kos tetap kos berubah Jadi saya pergi satu-satu lah Tengok apa yang dia cakap tu betul lah okay. ok Kos tetap tadi kata Kos yang tidak dipengaruhi oleh Kuantiti pengeluaran Ok hmm. betul Tapi kadang-kadang pelajar tak faham Bagaimana kos tu tak dipengaruhi oleh Tingkat pengeluaran tu Kita terangkan yang kedua Kos itu ditanggung sama tanpa perlu mengikut jumlah kuantiti pengeluaran. Seperti saya sebut di awal tadi masa titik pulang modal. Yeah. Kos tersebut nilainya tetap dibayar walaupun tiada pengeluaran dilakukan. Mm -hmm. Contohnya, kos bangunan, sewa bangunan, insurans yang kita kena bayar, gaji-gaji pekerja tetap. Mm -hmm. ha, jadi nilai tersebut, walaupun pekerja tu dia bercuti 2 minggu akibat kemalangan dan sebagainya, takkan kita potong gaji dia. Beleza. Sebab dia memang pekerja tetap. Jadi gaji dia tetap dibayar nilai yang sama. Okay, walaupun mm -hmm. dia tak datang kerja sebab dengan kebenaran lah kan? Yeah. Ha, jadi kita tak boleh senang-senang potong. Melainkan kalau pekerja, kontrak dan sebagainya itu lain lah. Ha, okay? Jadi kos berubah. Seperti yang disebut, kos yang dipengaruhi oleh kuantiti pengeluaran. Senang cerita. Sebab kalau biasa Akmal, saya tanya pelajar, apa maksud kos berubah? Dia akan jawab kos berubah tu macam kos berubah-ubah cikgu. Oh. So, apa yang kamu nak cakap? Maksudnya kos tu tak tetap. Uh. Ha, kalau cakap uh, bezakan dari sudut bahasa je, uh, still tak dapat markah untuk perniagaan. Okay. senang cerita macam ni lah, bila orang tanya maksud kos berubah tu, kita mesti bagi tahu sampai orang tu faham hmm. kalau selagi dia tak faham, contoh kos berubah tu apa? kos berubah-ubah, saya tak faham, maksudnya apa? kos tu tak tetap, maksudnya hmm. apa? Ah, saya tak tahu cikgu ah, kalau maksud, dia bagi contoh, ah, mungkin akan, akan ok kalau bagi contoh, menunjukkan dia faham still boleh dapat markah, ataupun uh, dia bagi tu kos berubah ni, kos itu akan berubah mengikut kuantiti pengeluaran uh -huh. semakin banyak pengeluaran kos berubah tersebut akan bertambah Oh. Contohnya bil elektrik, bil air. Ha, jadi kalau ikutkan jawapan tu boleh sampai 3 markahlah. Oh Sebut ya. daripada maksud, penerangan dan beri contoh. contoh. Ha, jadi biasakan macam tu untuk bagi jawapan mengikut kata kunci soalan SPM sebenarnya. Baik. Okey. Ha habis satu. Lah kalau ikutkan daripada kos-kos yang saya terangkan akhir ni tadi, uh -huh. dah habis untuk kita punya Bab. slot uh, penerangan. Oh, dan nak okay. masuk kepada latih tubi soalan lah. Alright. Boleh cikgu, jom. Ha, okay. Boleh mula latih tubi. Boleh cikgu. Okay, Let's latih tubi ni saya minta pelajar saya tak payah sorang-sorang sor sor sorang hmm. lah. Ha, Tolong angkatkan kertas jawapan lah. Ah, ha, ha, okay. Tulis lah. Sama ada A, B atau yeah, C atau D. Yeah, Kita buat sama-sama cikgu ha, betul, Betul, ya. betul. Okay. Baik, okay. nampaknya Suraya baru nak ambil kertas. Okay, ready eh. <laughs> okay, semua siap sedia dengan kertas. Dan juga pen ataupun pensel lah. Yeah. Okey, cikgu akan baca soalan. Okay. Dan anda semua kena tulis jawapan sama ada A, B atau C atau ha, D. Betul nanti cikgu? Nanti Abang Akmal kata angkat jawapan baru angkat. Okey. Nanti kan pelajar lain tengok pula kan. Alright. Okey, okay, jom Kita cikgu. Kita tengok. Soalan pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan perniagaan yang berdaya saing? A, Pandit. jenama produk mendapat sambutan di pasaran. B, keupayaan untuk terus bertahan dalam industri. C, kemampuan untuk melakukan promosi yang pelbagai. Di perniagaan menikmati kedudukan kewangan yang baik Okey dan saya pasti pelajar-pelajar semua dah faham kan soalan itu Dan sudah memilih jawapan Okey jadi kita nak tengok apakah pilihan jawapan yang diberikan oleh kawan-kawan kita ni 3, 2, 1 Sila angkat kertas anda Ada yang B, B, E, B, B dan juga B cikgu Semua memilih jawapan B Okey betul Ya yeah. soalan sikit. aras rendah Memang wajib memang wajib betul amal. Ya. Yeah. Kalau kat sekolah salah Wata ni. <laughs> okey, soalan pertama lepas. Dulu okey, soalan seterusnya, let's go. Soalan yang kedua. Pernyataan manakah yang menerangkan kos tetap? Hmm. A, kos bahan mentah merupakan kos tetap. Mm -hmm. Kos yang berkadaran dengan tingkat pengeluaran. C, kos yang tidak berubah dalam jangka panjang. D, kos yang malar walaupun tingkat pengeluaran sifar. Okey, dan kita nak tengok apakah pilihan jawapan yang telah dipilih oleh pelajar-pelajar kita ni. Alright, boleh kita tengok? Ha, dia 3, nak 2, 1. Let's go. Ini dia. Apa tu? Suraya C. Uh, Kishan pun C. Jing Eun pun C. Semua C, cikgu. Alamak, saya rasa semua betul ni. Semua. <laughs> ha, cikgu nak semua salah ke? Sekejap, sekejap. C eh. Kos yeah. yang tidak berubah dalam jangka panjang. Okey, bukan ha. mal. Ha. Sebenarnya bukan Semua betul sebenarnya Oh Semua salah Semua salah Ha Kenapa cikgu Sebab kos yang tidak berubah Dalam jangka panjang Okey man eh Kos tetap oh, okay. Untuk jangka panjang Akmal Kalau dulu masa Akmal kecil Sewa rumah Berapa harga kos sewa rumah Bila dulu ha, Kalau dulu-dulu masa kecil-kecil oh, Saya rasa mungkin dah seribu lah seribu, Contoh lah Seribu contoh Okey kalau sekarang ni Akmal dah besar panjang macam ni Aha. Berapa sewa rumah kalau rumah yang sama tu? Uh oi naik cikgu. Naik kan? Naik. Tapi dia naik tu dalam tempoh masa yang agak panjang kan? Betul. Bukanlah bulan ini harga 1000, uh. tahun depan bulan 1 1100. Itu sikit darah cikgu. Ah, ha, itu sikit darah. <laughs> Jadi uh. untuk kefahaman pelajar, ni contoh soalan SPM uh, 2019. Okay. okay, yang mana tanya tentang kos tetap? Uh -huh. Kos yang tidak berubah jangka panjang. Ni bukan menerangkan tentang kos tetap. Kos tetap dia akan berubah untuk jangka masa panjang. Mhm. Mm ha, sebenarnya jawapannya ialah D. Kos yang malar walaupun tingkat pengeluaran sifar. Oh, tingkat pengeluaran sifar okay. kos tersebut bayar samalah. Dia mungkin tak faham malar tu. Ah okay. ha, malar tu samalah. Betul. Ah ha, okey jadi para pelajar ha, kena ingat betul kan balik konsep mm -hmm. kos tetap dia boleh berubah untuk jangka masa yang panjang. Iya. Yeah. Ha, kalau gaji daripada mula kerja setahun gaji 1000 starting. Mm -hmm. Takkan 10 tahun pun gaji 1000. Marah ya. kan? Betul. <laughs> uh, Okey, nampaknya cikgu sebelum cikgu nak naik angin, dia nak marah. Relax <laughs> <laughs> cikgu. Okay, kita okay. pun dah sampai di penghujungnya. Jadi cikgu Hamzi, yeah. terima kasih banyak-banyak cikgu. Saya okay. rasa cukup luar biasa pada petang ini yang mana cikgu telah kongsikan ilmu kan. Yeah. Macam mana kita nak tackle bagi uh, bab inilah cikgu kan. Yeah, yeah, Dan bagi. juga kita ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada kawan-kawan kita daripada SMK Raja Jumat, Pondiksen, Negeri Sembilan. Cikgu, sesi yeah. ini... Ha? Terima kasih. Ha? Mesti semua ada pelik. Eh, kenapa saya cakap Mandarin? Ha? Selepas ini. Ha? Okey. Jadi kepada anda semua, kalau ada salah dan silap, saya minta maaf. Kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya dalam Road to Success SPM 2021. Selepas ini ada subjek Mandarin. Nak tahu siapakah yang akan bersama dengan anda? Ha? Tunggulah. Bye. bye. Didik TV KPM Perniagaan banyak memberi manfaat kepada kehidupan seharian kita. Banyak ilmu pengetahuan yang kita boleh guna pakai. Contohnya, bab tiga tingkatan penetapan visi, misi dan objektif perniagaan di mana kita boleh membuat perancangan mengikut landasan yang betul dalam perniagaan yang kita cuburi nanti. Jadi, rebutlah peluang untuk belajar perniagaan sebaik-baiknya untuk masa depan yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bagi pelajar yang telah memilih subjek perniagaan sebagai subjek elektif SPM, Amilah peluang untuk belajar subjek ini dengan baik. Bergembiralah ketika belajar kerana ilmu yang kamu pelajari bukan setakat untuk peperiksaan. Malah, kamu akan gunakan di dunia sebenar yang penuh dengan cabaran ini. Sama ada kamu sebagai pengguna ataupun sebagai peniaga. Jadi, belajarlah bersungguh-sungguh demi masa depan kamu. Salam sayang dari Utara.